Selamat pagi saudara-saudari. Sekali lagi kita berkumpul bersama-sama untuk mendengar Mazmur sebagai satu renungan bagi kita bagi memulakan satu hari yang baru. Hari ini kita akan lihat Mazmur 92. Saya bacakan di sini. Mazmur, nyanyian untuk hari Sabat, adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu yang maha tinggi, untuk memberitakan kasih setiamu di waktu pagi dan kesetiaanmu di waktu malam, dengan bunyian-bunyian 10 tali dan dengan kambus dan dengan iringan kecapi. Sebab telah Kau buat aku bersukacita, ya Tuhan, dengan pekerjaanmu, kerana perbuatan tanganmu aku akan bersorak-sorai. Betapa besarnya pekerjaan-pekerjaanmu, ya Tuhan, dan sangat dalamnya rancangan-rancanganmu. Orang bodoh tidak akan mengetahui, dan orang bebal tidak akan mengerti hari itu. Apabila orang-orang fasik bertunas seperti tumbuhan-tumbuhan dan orang-orang yang melakukan kejahatan berkembang, ialah supaya mereka dipunahkan untuk selama-lamanya. Tapi Engkau di tempat yang tinggi untuk selama-lamanya, ya Tuhan. Sebab sesungguhnya musuhmu, ya Tuhan, sebab sesungguhnya musuhmu akan binasa. Semua orang yang melakukan kejahatan akan dicerai-beraikan. Tetapi Kau tinggikan tandukku seperti tanduk pandeng. Aku dituangi dengan minyak baru. Mataku memandangi seteruku, telingaku mendengar perihal orang-orang jahat yang bangkit melawan aku. Orang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Orang mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelantaran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar, untuk memberitakan bahawa Tuhan itu benar, bahawa Dia gunung patuku dan tidak ada kecurangan padanya. Ini satu mazmurnya yang bertajuk nyanyian untuk hari Sabat. Sangat sesuai untuk hari ini. Kalau mengikut waktunya, kalau kiraan hari bagi orang Yahudi, hari ini adalah hari Sabat. Hari Sabat pada dulunya, kalau secara ketat mengikut peraturan di mana itu berjalan pun tidak boleh lebih daripada 50 langkah. Banyak lagi tentang hari Sabat. Banyak perkara yang tidak boleh lakukan. Waktu saya berada di Yerusalem, saya lihat banyak perubahan sudah. Kami boleh berjalan lebih daripada 50 langkah. Baik kau orang Yahudi kan tidak. Semua orang pun izin dilakukan. Hanya sesuatu yang sangat saya rasa sangat nyata adalah apapun boleh buat asalkan tidak menciptakan sesuatu yang baru. Masak pun mereka akan masak macam semalam, dan hari ini kalau makan hanya panaskan, ambil gambar tidak boleh. Waktu saya berada di sana sebab dijemput untuk makan sama-sama di satu restoran, dan banyak orang Yahudi di sana, dan mereka merayakan hari Sabat itu dengan ada makan sama-sama. Biasanya mengikut tradisi sekarang, ini saudara-saudari mereka tu akan berkumpul dari jauh dan makan bersama-sama pada hari Sabat itu. Dan waktu mereka makan, sebenarnya sama ambil gambar, tapi tidak diizinkan. Sebab itu saya mencipta sesuatu yang baru. Itulah saya tidak boleh buat apa-apa ataupun rekod apa yang mereka lakukan. Sebab yang apa yang memang menarik perhatian aku adalah mereka waktu makan tu mereka nyanyi. Mereka makan ataupun yang nyanyi dulu, saya kurang pasti saja. Asalkan satu kali kalau mereka habis minum wine, mereka nyanyi. Nyanyi. Bersorak-sorai. Satu restoran penuh dengan nyanyian, pujian. Mereka pakai apa saja sebab dah ada muzik, ada alat-alat muzik kan. Mereka ketuk pinggang ke ataupun ketuk meja ke, mereka lakukan nyanyian. Lepas habis satu nyanyian, mereka berhenti makan. Lepas satu
Long Biang satu kos ya, habis satu makan tu, nyanyi lagi, satu orang akan bangkit dan mereka dia akan naikkan satu tajuk ataupun satu lagu dan semua nyanyi lagi. Nyanyi-nyanyi, lepas tu minum lagi. Lepas minum, nyanyi lagi. Wah, satu baca. Aku sebenarnya aku sangat merasa sangat pertama kali adalah heran, tapi lepas tu saya penuh dengan kesyukuran sebab orang-orang begini mereka masih ikut tradisinya daripada Mazmur 92 ini, di mana hari Sabat tu mereka waktu pagi, waktu malam mereka naikkan pujian semasa mereka memberikan kesyukuran ataupun korbanan itu kepada Tuhan. Luar biasa, luar biasa. Jadi hari ini memangnya hari Sabat, kita boleh belajar begitu untuk naikkan pujian kepada Tuhan. Walaupun kita tidak dilarang macam mau buat apa-apa yang baru, dan kita sekarang pun masih bekerja, kita tidak tertaluk kepada peraturan hari Sabat itu dengan ketat. Tapi di sini salah satu saya dapat mendorong kita semua adalah naikkan pujian. Sangat penting seperti sini dia naikkan nyanyian pujian tu untuk siapa. Dari ayat pertama tu kita boleh lihat mereka naikkan nyanyian tentang kebaikan, tentang apa yang telah Tuhan lakukan khususnya di ayat ketiga itu ya, ataupun ya yang di ayat kedua. Kalau di sini ya agak bingung sikit ya. Kalau di BM itu ayat ketiga, kalau di asalnya kedua. Jadi di sini dia bukan saja nyatakan namanya dari mula, dia nyatakan kasih setia Tuhan pada pagi, kesetiaan pada waktu malam. Inilah dia naikkan pujiannya tentang namanya Tuhan, tentang kasihnya, tentang kesetiaannya. Dan lepas tu kita boleh lihat dia juga nyanyian tu mengenai tentang keajaiban perbuatannya. Dia membuat orang bersuka cita. Lepas tu dia juga perbuatannya sampai orang yang bebal, orang yang bodoh tidak dapat memahami. Perbuatannya juga membuat orang-orang jahat tu menerima balasan mereka. Dan akhirnya dia tetap membuat nyanyian tentang apa? Dia mengatakan bahawa Tuhan akan memberkati orang yang benar. Saya suka itu yang di mana dia mengatakan bahawa orang benar ini akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Lebanon. Mereka ditanam di bait Tuhan, akan bertunas di pelantaran anak kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah menjadi gemuk dan segar. Inilah yang di mana pemazmur ini mengatakan untuk memberitakan bahawa Tuhan itu benar, bahawa dia gunung batuku dan tidak ada kecurangan padanya. Itu yang membuat nyanyian kita itu akan lebih bermakna, akan lebih ceria, akan lebih nyaring lagi, sebab ya itu ya yang kita mau naikkan nyanyian kita tentang namanya, tentang dia dan tentang perbuatannya dan tentang apa yang dia telah curahkan kepada kita. Itulah waktu lepas makan itu saya tanya orang tempatan apa maksud lagu-lagu itu. Lagu-lagu semua itu kena mengenal tentang ini. Mereka naikkan nyanyian tentang nama Tuhan. Mereka bernyanyi sebab perbuatannya. Mereka bernyanyi sebab mereka rasa, mereka tahu dan percaya bahawa Tuhan telah memberkati mereka. Itulah mereka dapat berkumpul bersama-sama. Itu satu berkat sudah. Wah, saya lihat, wah, memang luar biasa. Hari ini mungkin kita agak kekurangan dari segi nyanyiannya. Kita kadang-kadang agak menjadi orang yang English bilang reserve lah. Kita tidak berani dan tidak tahu pun untuk mencurahkan perasaan kita. Saya mendorong kita semua buat hari Sabat ini kita belajar untuk naikkan nyanyian.
mungkin daripada alat muzik sendiri ataupun kita mendengar daripada lagu-lagu dari YouTube ke, dari CD ke, ataupun MP3 yang kita ada. Kita harus belajar macam mana menaikkan nyanyian ini kepada Tuhan, dan itu akan membuat hari Sabat ini pagi dan malam akan lebih bermakna lagi. Amin. Jadi biarlah Mazmur 92 menjadi satu dasar dalam kehidupan pujian dan caranya kita nyanyi kepada Tuhan. Saya mendorong kita semua, dan biarlah Tuhan akan terus memberkati anda untuk hari yang baru ini, khususnya hari Sabat, hari yang di mana kita dapat berehat di dalam Tuhan dan teruskan percaya kepada Dia. Amin. Tuhan memberkati.